Salam sejahtera. Video kami pada hari ini bertajuk konsep kendiri siswa guru. Sebagai manusia, setiap daripada kita ada cara tersendiri melihat dan menilai diri kita. Ada hari kita rasa yakin dan ada hari kita rasa lemah. Gambaran tentang siapa diri kita, apa kebolehan kita dan sejauh mana kita percaya pada diri sendiri inilah yang dipanggil konsep kendiri. Secara ringkas, konsep term diri ialah cara seseorang menilai dan melihat diri sendiri dari segi kebolehan, nilai dan peranan. Ia merangkumi apa yang kita fikir tentang diri, apa yang kita rasa terhadap diri dan bagaimana kita bertindak berdasarkan kepercayaan tersebut. Jika kita beranggapan bahawa kita mampu belajar dan berkembang, kita cenderung untuk berusaha. Jika kita merasakan diri tidak berguna, kita mudah mengalah sebelum mencuba. Sebagai bakal guru, konsep kendiri bukan sekadar hal pribadi tetapi akan memberi kesan langsung kepada cara kita mengajar dan berhadapan dengan murid Konsep kendiri yang positif membantu kita membina keyakinan untuk berdiri di hadapan kelas Mencuba sekeci pengajaran baharu serta menerima teguran pesyarah dan nerakan dengan hati yang terbuka Kita sedar kita masih belajar tetapi kita percaya bahawa kita mampu menjadi guru yang lebih baik dari semasa ke semasa Sebaliknya, konsep kendiri yang negatif membuatkan kita mudah rasa rendah diri, takut mencuba dan cepat putus asa. Apabila tersilap semasa mereka teaching, kita terus menyalahkan diri dan menganggap diri tidak layak menjadi guru. Namun kelamaan, kita bukan sahaja hilang semangat untuk belajar, malah boleh memberi kesan kepada kesejahteraan emosi dan motivasi kita di IPG. Oleh itu, melalui video ini, kami ingin menunjukkan bagaimana konsep kendiri boleh muncul dalam bentuk negatif dan positif dalam kehidupan seharian siswa guru. Kami juga akan berkongsi refleksi dan strategi bagaimana kita boleh membina konsep kendiri yang lebih sihat supaya kita bersedia untuk menjadi guru yang yakin, profesional dan sejahtera pada masa hadapan. saya puan, saya akan perbaiki lagi penyampaian saya ke? Hmm, saya rasa saya tak layak jadi guru Asyik buat silap Bu, jangan begitu Tegur apa salah tu untuk bantu kita Kita cuba bagi sama-sama Tadi, Farah menunjukkan konsep dan negatif Farah fokus pada kelemahan Rasa diri tidak cukup bagus Dan mem dan menjagakan kegagalan. Ini menyebabkan orang hilang motivasi dan takut mencuba. Berdasarkan refleksi Amir, tekanan tugasan, komen rakan dan cara kita tafsir teguran pesyarah boleh melemahkan konsep sendiri. Faktor sosial di IPG memang banyak mempengaruhi bagaimana kita melihat diri kita sendiri. Farah, kita rancang semula masa kecil uh, Guna kekuatan awak Contohnya awak guna aktiviti kuis untuk uh, Aktiviti kuis ICT Jadi saya bantai Baik, saya akan cuba fokus pada perkara yang saya boleh buat Bukan pada kesilapan semata-mata Haa, ah, ni jauh Hai semua, sehat tak? Baca apa? Kita nak belajar ABC. Bagus, tak ada tempatan. Teruskan di sini. Terima kasih. Kali kedua, Farah mula membina konsep kendiri positif Farah sedar bahawa dia ada kekuatan untuk menetapkan harapan yang realistik dan lebih yakin untuk mencuba. Sokongan rakan dan peluang mencuba semula juga sangat membantu. Pengalaman pembelajaran yang memberi ruang untuk latihan, maklum balas, membina dan sokongan emosi menjadikan konsep pendiri Farah lebih sihat. Ini penting supaya nanti Farah lebih memahami perasaan murid. Pengalaman pembelajaran yang memberi ruang untuk latihan, maklum balas membina dan sokongan emosi menjadikan konsep kendiri Farah lebih sihat. Ini penting supaya nanti Farah ha? lebih memahami perasaan murid. Baik, sebagai penutup, jom kita rumuskan semula apa yang kita pelajari daripada pengalaman tadi. Kita nampak bagaimana konsep kendiri negatif boleh membuat seseorang itu ragu-ragu tetapi dengan sokongan persekitaran dan usaha sendiri, konsep kendiri itu boleh berubah menjadi lebih positif. Sekarang, apa strategi yang boleh kita amalkan untuk membina konsep kendiri positif dalam kalangan siswa guru seperti kita. Bagi saya, strategi pertama ialah oh. membiasakan diri dengan refleksi diri yang jujur. Contohnya selepas mikro pengajaran atau praktikum, kita luahkan se masa untuk menulis jurnal refleksi. Kita catat apa yang berjalan dengan baik, apa kelemahan dan apa tindakan penambahbaikan yang boleh dibuat. Bila kita tulis, kita nampak perkembangan diri dari semasa ke semasa. Kita sedar bahawa walaupun ada kesilapan, sebenarnya kita sedang bergerak ke hadapan, bukan kekal di tempat yang sama. Itu membantu kita lebih yakin dan kurang menyalahkan diri. Bagi saya pula, strategi kedua ialah membina sokongan rakan sebaya. Di kita hidup dan belajar dalam komuniti Kalau kita simpan semua rasa cemas dan takut seorang diri Fasekkan diri kita mudah jadi negatif Dengan adanya rakan yang kita percaya Kita boleh berkongsi Tenang ketegasan Bertanya soalan Buat latihan mengajar bersama Dan saling memberi maklum balas secara membina Apabila kita tahu Ada orang yang sentiasa menyokong dan mendoakan Kita rasa diri lebih berharga dan tidak keseorangan saya setuju Dan saya tambah strategi ketiga Iaitu menggunakan sepenuhnya bantuan yang disediakan oleh IPG Kadang-kadang kita malu untuk mencari bantuan persyarah atau kaunselor Sedangkan mereka sebenarnya sangat terbuka untuk membantu Kita boleh hadir sesi bimbingan individu Berbincang tentang cara mengajar Atau berkongsi kebimbangan tentang praktikum Selain itu, kursus dan bengkel pembangunan diri seperti teknik pengucapan awam, pengurusan stres dan kemahiran kepimpinan juga sangat membantu meningkatkan keyakinan. Bila kita rasa lebih bersedia dari segi ilmu dan kemahiran, konsep kendiri kita juga menjadi lebih positif. Dan strategi keempat yang ramai selalu terlepas pandang ialah menjaga kesejahteraan diri secara menyeluruh iaitu fizikal, emosi dan rohani. Jika kita terlalu penat, kurang tidur, makan tidak teratur dan sentiasa stres, kita mudah berfikir negatif tentang diri sendiri. Sebaliknya, bila kita jaga kesihatan, luangkan masa untuk hobi, beri, beriadah, uh, serta mendekatkan diri kepada Tuhan, hati kita jadi lebih tenang. Apabila diri seimbang, kita lebih mudah menerima kekurangan sebagai ruang untuk kita belajar. Uh, bukannya bukti bahawa kita gagal